Nice. Gerbak suang, Oh. Ini belakang. Belakang. Gua hanya mati. Relax. Jap. Wakamelu. Assalamualaikum. Itu. Yang menarik tentang game ni dalam sejarah, okay, dalam sejarah untuk 2020 ni, di mana game international letak satu karakter daripada Malaysia. Let's enjoy ourselves out there. Iaitu Nur Azimah binti Yusof. Malaysia tau. It's a bright and stylish new light in the world of Crown Rush streaming. Okay. This Adidas, the name is Razor, and today my friend we gonna play a game called Hyperscape with my friend, iaitu Gohan Dude dengan Fawaz Dude, guys. Yeah guys, hari ni kita nak try main game baru daripada Uplay, okay, iaitu Hyperscape. So game ni basically is macam Battle Royale juga, tetapi dia campuran menggunakan apa, macam parkour. At the same time, dia banyak ability guys. The ability dia means boleh kita boleh guna hack. Game ni laju lah. Game ni fast pace lah. So, satu lagi game ni, dia bukan 4 orang guys. Dia 3 orang. Dia macam, dia trio guys. Ni nak ikutkan ni lobby guys. Ni lobby. So, nanti aku akan cerita lebih detail lagi lepas game ni. Tapi tanpa masa, mari kita terus ke apa tu? Match, okay? In-game guys. Play tu eh. Masuk tu ya? Okay. SS Dina. Aku bahagian YouTuber lah. YouTuber number one. Ui. Ramai. Ni guys, karakter Nur guys. Kita orang Malaysia guys. Pakor. Masalah. Kita pakor je ni guys. Nur Azimah. Nur Azimah binti Yusof. Padu guys. Dia dekat Pahang eh. Pekan-pekan sampai tu pekan. Pahang pekan siapa tu ni? Siapa Nur Azimah? Nur Azimah. Jumpa. Dia muka dia macam Yuna guys. Guys, nampak ni muka Yuna guys. Kulit dia macam sawo-sawo matang. Bukan Punjabi lah guys. Ni Melayu guys. Woi, dah deployment dah. No hore. Easy win guys. Kalau kau kesalahan wes. Guys, tekan W guys. Tolong ke depan. Kita pergi ke Gemboli. Malcolm. Dia gembolu. Woo! Woi, kiri kanan. Bodohlah kau. Gokum darat. Guys, kita turun ke apa ni? Geceladon tahu ke apa? Apa follow aku guys. Kita turun ke bukit ni. Nak pecah. Ui, telur sudah pecah. Macam Alamak. Tak mati je. Tak kena ketuk. Yang kuning tu boleh ketuk tau. Kena ketuk. Let's go boys. Kenapa weapon dah? Ui, apa benda ni kita komodo? Eh, diorang kat aku weh anjing! Mak anjing ke orang tu anjing? Orang tu anjing! Mana dia? Belakang! Tolong aku! Dia kena mati! Weh! What the fish? Aku mati. Don't give up. Wait, tapi boleh jalan. Be aware of your location, contenders. Wait, are starting to collapse. Reza lari. Depan. Aku hidup siapa ni? Ya Allah. Aku pun tak tahu. Reza, dia kata find and active. Restore point ya. Apa dia? Sweaty gila mampus. Eliminated. Tak ada. Kalah siap.
Balas ya. Aku okey ni baru lagi. Ni baru ni. Mati tak guna dah wan. Okey, aku masuk pengguna depan ni eh. Ah, ada juga lah orang lagi. Ada juga orang lagi. Ya Allah. Good, good. Ready. Shots fired. Contender on the board. Takut aku. Better than nothing. Berani main lah. Wow. Gentle sekarang. Gentle lah. Bye lah. Ni marilah, aku pun tak takut lah. Ni kat depan tu. Mana? Gohan tanda. Ya, tanda. Warning. Sectors will. Aku ada mini gun boss, mau relax ah. Aku mini gun tempat dua. Oh, aku jumpa crate tu. Kok lu? Pakai ni bom ni. Head breaker ni. Okey, let's take it. Aku ambil armor dulu. Jom. Jom. Sebab tadi ada orang lalu sini. Memang kena minigun aku. Awal eh. Awal aku spam lah ni. Lagi satu shotgun nak upgrade full. Tak dapat eh. Ada wall. Hack wall. Ambil lah. Mana? Sana. Oh, kena dua orang. Mati orang. Oh, dia snipe aku. Dia lol. Aku tembak dia. Dia lol gila. Oh, settle dia. Belakang aku tolong. Aku jatuh, aku mati. Guys, settle. Aku dah tolong lah tadi bagi low. Yang low tu dah mati lah. Tua tu. Aku tengah dekat tempat punya ni. Guan, ada dia guan. Wash, ada dia wash. Ada dia wash. Padu. Lele. Ada dua orang lagi depan apa? Belah kiri awal, hati-hati. Oh, settle. Wait, dia. Oh, tu. Settle tu. Lepas. Tak boleh. Wah, tapi tolong ni. Minigun pada bapak dia. Gua nak angkat aku boleh, gua. Oh, tak apa. Ambil dulu. Ayah, weh. Wah, tu. Wah, tu. Gua cepat, gua. Tolong, wah. Bom. Oh. Hati-hati. Oh, what are you doing? Go steady, go! Party! Party, woo! Attack, go, aku cepat. Boleh lagi, boleh. Okay, nice. Aku hidup ke apa ni? Okay. Baik. Ciao. Baik, thank you, boss. Ada dua team, lari. Ada dua team. Wih, ada aku. Belalu. Belalu. Dari mana bro? Dari mana bro? Padu. Wih, ha? Okay dah, wih. Guan, aku nak tolong ni. Mati. Wih. Padu lah, wey. Aduh, wih. Coga aku dah full. Woo. Cepat, wih. Agak mana aku. Oh, dia pakai atas tu. Mana, aku tembak bazooka. Let's go. Mati orang bazooka aku. Hahaha. Gila-gila lah. Team kita. Bukan shield lah, shield. Relax lah. Cepat. Main aggressive. Doin. Depan aku doang ni. Tu. Nice, guys. Mati ni. Oh. Yeah. Guys. Aku lagi. Woo! Let's go, bro. Asal aku lompat tak tinggi. Watch out for collapse. Hati-hati. Oh. Woi, bogi. Oh. Bogi. Mana? Ya, mana dia? Dia kenapa? Kenapa dia? Mana dia? Kit event is about to start. Ya. Ini. Your location contenders. Sampai dah lagi. Mega aku. Ada spawn. Ada spawn.
Eh, Risa boleh letak sikit. Aku jadi bola ni. Ya Allah. Guan, my back. Dulu. Aku mati. Oh my god, sikit lagi. Ada. Dekat aku, sini. Don't forget me. Bagi aku. Aku ada. Ada dua ni. Hidup. Oh my god. Pick out the crown. The crown has been picked up. Bosan pakai weapon bodoh. Just a sec. Oh my god, ada yang kita kena. Well, okay. Weapon semua okay. Okay. There's a fight going on. Oh my god, dia ni pro gila. Angkat mana weh? 15 seconds left to stop. Kita kena ambil crown tu lah. Aku tak pancing lah. Adakah kita kalah? Kita kena pergi dekat crown. Dia dah ambil crown tu. Shoot. Masa dia tembak semua kena. Aduh. We have to snatch the crown. I know. Tapi Troya ni bunuh siapa last? Dekat hujung. Lepas tu dia cakap. Kat hujung kan? Sebab dia boleh hit banyak kali. Lepas tu dia cakap apa. Kat hujung dia cakap, is anybody round now? Maksud dia, semua orang boleh menang sekarang ni. Weapon padu tak padu, pegang crown sikit, hold crown, kita menang. Okay guys, mari kita tengok sikit dekat lobby ni ada apa guys. Depan ni, kita ronda sikit kita punya lobby, okay. Di sini kita boleh dapat info-info di mana dia akan update news and update. So mari kita tengok sikit apa yang update baru, okay guys, iaitu news. Kita ada bundle of the week. The weekly shop has been updated with new bundle. Head to the marketplace portal for the hub and check out the awesome bundle we prepared for you. Okay, ni macam shop lah kan guys. Ini kedua ni, okay guys, di sini aku nak abang ke apa, iaitu Hyperscape ni dia ada buat limited event, iaitu faction war, limited time mode, okay, faction war. For the next two weeks, the last faction standing wins up to 100 contender are spread across 4 faction each in its own safe corner, but not for long. Okay, di sini mana kita akan dibahagi 4 group, dan 4 group tu ada dalam beberapa orang, macam 10 orang. Boleh sampai ke 15 orang. So satu group tu 15, lagi 3 group tu pun ada 15 orang juga. So kita main sebab kita main ramai lah guys. So yang ni macam kita macam figure out as a whole group, okay. So ramai lah untuk kita perang. So ni limited mode faction. So nanti aku akan try, okay. Ini kita tips and trick, okay. Looking for the best trick to help. Ni dia akan ajak apa macam trips, okay. Ya, yeah, Fusion dia akan ajak apa, what is fusion, loot ni macam barang-barang yang kita akan jumpa di dalam game tu, tentera macam senapang, hex, weapon that is good for our survivability, okay. Second is fusion, di mana kita, contohlah kita akan jumpa satu senapang ni, rifle, dan bila kita dah ambil rifle tu, kita ronda-ronda-ronda, kita jumpa rifle yang sama. So kita boleh ambil weapon tu, kita akan fusion dengan weapon kita, siap akan kita level up weapon kita. So dekat sini kita tak ada scope, tambah scope atau muzzle apa-apa tak ada, muzzle brake semua tak ada. Dia just ambil weapon tu, fusion masuk dalam
fix maksudnya weapon yang kita ada sekarang untuk level up sampai jadi gold. So bila jadi gold tu weapon kita paling kuat lah sekarang. Okay, DK was outsider of the map setting. DK ni maksud di mana satu map tu akan corrupted. So kita kena hati-hati lah. So jangan kita duduk dalam tempat-tempat DK tu. DK tu tempat tu akan hilang, okay, tak lama lagi. So kita kena waspada dengan kita punya situasi, okay. Mari kita tengok marketplace, okay. Ni shop di mana hari ni ada skin untuk apa ni, champion Amandine. Amandine is ready to hit out tempat tu. Cantik by skin dia. Kualiti grafik dia pun mantap juga. Aku pun tak cukup duit untuk beli ni, tapi tak apa, relax. So shake snack pit ah, kita wow. Cantik, sumpah cantik. Ini memang cantik gila. Sumpah cantik. Ni aku akan beli ya guys. Aku rasa aku akan beli. Memang beli bos. Kita equip dulu item. So item bila kita dah beli, kita boleh tengok dekat kita punya locker, okay. Ni item dia guys. Nampak Cracker Reaper, skin untuk Cracker Reaper rifle. Dan tempat kita punya deploy spaceship untuk masa kita jump into the game. Dia ni apa, emote. Okay. Chill. Yes, we play shop. Ya, ini bundle lagi, okay guys, tu karakter. Nice lah, I love it, man. Man, very nice, man. Serius, aku suka grafik dia pun mantap juga. Dan kosmetik dia pun mengancam juga. Ni faction bundle, so. Oh, dia akan bagi skin lah. Okay, now I get it. Oh, man, this girl is looking fine, man. This girl is looking freaking fine. Oh, ni padu, man, skin ni. Not hurry. No, patut simpan dia untuk beli ni, bai. Ulamak. Okay, okay. Now I get it. Okay, di sini pada siapa yang nak top up lah, eh, nak percent accuracy punya money game dalam game ni, so apa boleh, okay. So kalau apa nak starter pack, kan, nak beli starter pack dapat sekali dengan skin ni dan nak dapat skin dan weapon-weapon apa semua, emote ni, bolehlah beli ni. Tapi limited time je lah. So yeah, di sini ada 1000 hyperscape punya coin currency. Ini ada 1000. Ini ada 2500, 5000 dan 10000. Tapi bagi aku kan, just play for fun, tak penting pun kosmetik. Kalau apa ada nak upgrade lebih cantik, it's okay with me. Okay, ni emblem, emotes, deploy pod. Deploy pod aku dah pakai, guys. Mantap, guys. Ikan jos. This champion, guys. Firstly, kita ada karakter Takashi Kasiling. Ni Takashi, ya. Tapi kan, yang menarik tentang game ni, dalam sejarah, okay, dalam sejarah untuk 2020 ni, di mana game international letak satu karakter daripada Malaysia. Let's enjoy ourselves out there. Iaitu Nur Azimah binti Yusof. Malaysia tau. It's a bright and stylish new light in the world of Crown Rush streaming. Okay. Dia duduk dekat Pekan, guys. Pekan. Pahang, okay. Nampak tu. Betul tak? Pekan. Apa? Nur Azimah binti Yusof, umur 23, Pekan, Malaysia. Citizen Malaysia. Malaysia ke Greater Kuala Lumpur. Dia kan dekat Kuala Lumpur sekarang. Sekarang dia duduk dekat Kuala Lumpur. Dia lahirkan dekat Pekan. So employment, income, streaming, nampak tu guys, padu guys, gila. Memang face people to watch VR remaja kan, oh my god. So aku punya main character sekarang aku pakai adalah Nur Azimah. Yeah. So ni character aku pakai sekarang. Oh my god, kita mewakili Malaysia guys, kasih menang lah bos. Kan, so game ni hang boleh main squad atau solo. Tapi kali ni aku nak main dengan squad lah, sebab aku ada kawan kan. Ni local aku yang dah beli. So hangpa boleh tengok balik apa yang hangpa ada, kan. So yeah, tanpa buang masa, let's go straight into the game. Let's go, bruh. 12 orang ni. Kita 17 lah. 18 apa? Team lain pula ni. Kita team Gryffindor. Yes, team of bau syok. Esplanda ni. Nak pergi town hall ke weh? Tak tahu. Ada team yang pergi town hall. Tapi
Ini kita kedua ramai. Kemudian ni tengok harapan tu. Sector serba. Ditambah pun main cara apa ke? Oh, tak ada sound lah. Tak ada sound lu, apa dah? Mai, kita berhenti kita. Naik taraba! Tinggi sikit kita. Tengah fight kali, dia tengah fight lah. Kalau biar dia pun fight, ni peluang kita nak menang ni. Weh, dia pun mana weh? First strike. Hey, repel lah dengan game ni. Ada orang gravity event is ending. Mana weh? Mana weh? Kita 17 orang lagi. Shadi dah ke melody. Sting dengan kita link ah. Itulah sting. Oh tu sting kita di belakang ni. Ni belakang ni. Okey, sting. Wait, kita cepat. Jom. Aku ada skybreaker gold. Tengok ah. Ide za. Ah, berlek. Yey. Cari la kemelit. Revive guys. Revive. Oh my god. Tak mengapa. Wih, sedut. Ah, ada orang sedut. Ah, aku tak dapat dia pula. Aku mati. Korang kena tolong di stop. Nice, aku dapat seorang, Kena tunggu aja orang. Guys, belakang guys. Ya Allah, weapon tak ada. Ya. Oh. Wait. Oh my god. Oh my god. Aku mati. Oh my god. Aku dah sedap dapat jatah tu wey. Datang ke aku wey. Kat sini ada tempat kisah. Kat sini was. Banyak. Kisah dulu. I haven't forgotten you yet. Aku tapi tak ada. Dia terus. Oh hilang. Alah. Oh ni pun dulu. Alah. Aku ambil. Cepat restore aku. Nice. Bye boss. Aku punya boss kat sini buat. Oh ni boss lambat sikit. Dia ambil aku punya tu lah. Dia punya mati tu. Weh dia dah mati weh. Oh dia mati lah. Kawan ni. A sector has collapsed. Revive. I haven't forgotten you yet. I haven't forgotten you yet. There's a fight going on. You better help. There's a fight going on, guys. Sectors are about to collapse. Belakang kita ada orang tembak ke? Boleh. Oh, dia. Oh, tu. Tu apa roh. There's a fight going on. You better help. Oh. Hey. Belakang. Okay, betul. Aku headshot seorang bodoh tadi. Bukan siap awal eh. Bodoh lah. Was. Mati. Kita mati. Aku tak suka hotel steam. Oh, awal aku tak tutup steam. Let's head here. Batal balik. Oh, restore point siapa tu kat situ? Ready to restore. Kita sebelah 12 ada orang satu. Aku tengah pergi kat restore point weh. Pergi dulu. A sector has collapsed. Kena chop dulu.
Tak belakang ni siapa? Bos, yang mana bos? Aku tengah cari semua. Banyak kita yang ada orang saya. Ah, sakit. Pistol lu. Ah, pistol ye mana ada. Bos, mati. Gua jangan mati. Relax, ha, relax. Jap. Walk over lu. Assalamualaikum. Bau juga slam ni. Tu lah slam tu function bodoh. Aku tinggal restart pointer ni. Be aware of your location, contenders. Okay, ada di depan tu, depan tu, ada di. Lari, tenang. Was, where are you, Was? Jauh. Banyak dia musuh kat sini ni. Ada. Ni kat sini. Tapi ramai gila musuh ni. Mana pending dah? Shoot. Weh. Oh my. Oh, kau mati. Tu, harap-harap kita menang. Lolo. Kita tadi tak main. Apa kena? Ada kena nak cok. Ini guys. Kau kat atas ada lagi satu. Ada. Tapi ada ramai gila pun dua orang. Serius ah. Oi, betul bodoh. Marahlah. Oh, atas pun saja dekat 10 ah. Alah, aku mati! Aku tak cakap dia orang ramai sangat. Kalau tak, aku tak pergi dulu. Buat aku pun sampai dulu. Alah. Aku kena tunggu member lain kan? Revive. Aku lain macam mana dia. Siapa ni? Guan? Apa Guan? Cok dulu juga. Oh, dia revive tu. Gua. Hai. Mana kamu? Belakang gua. Ya mati lah gua. Lari lah gua. Fokus hidup gua. Kita duk. Oh, makin mati yuk. Atas bumbung. Ni atas bumbung. Okey. Ramai ramai. Isa. Serius ah. Aku dah pegang bumbung sebenar ni. Tak boleh gua. Nah, every day. Aduh, kita empat orang tu. Aku balik lah, macam ni tidur tu boleh power. Tipe pun kuat tu. Tipe pun tu sakit gila. Tipe pun kuat tu. Tipe pun kuat weh, tipe pun kuat. Your faction is down to the last champion. Haa, soal lah tinggal kau kan. Oh, mati lah. The viewers have chosen the reveal event. Reveal event pula. Damn guys. Hampir tu kita nak menang. Tim kita kapal tadi.